Terima kasih banyak-banyak Syafiqah. Jadi erti syukur ini besar. Setiap orang itu mempunyai definisi syukur tersendiri. Tapi kita perlu faham apakah orang kata tempat syukur ini, seseorang yang bersyukur ini di sisi agama maupun di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari ini untuk kita melihat apakah erti kesyukuran yang sebenar. Saya sangat berbesar hati sekali lagi saya bersama dengan Ustaz Haji Zakaria Osman, Ketua Unit Komunikasi Korporat JAKIM. Hari ini akan berkongsi dengan kita semua berkenaan dengan erti kesyukuran sebenar. Baiklah Ustaz. Kalau kita cerita tentang syukur ni, setiap orang ni dia ada rasa ataupun definisi syukur tersendiri. Tapi menurut Islam dan juga lokasi ataupun tempat syukur itu di sisi Islam di mana Ustaz? Ya, terima kasih Wan. Sebenarnya dalam Islam syukur ini adalah merupakan salah satu daripada sifat-sifat terpuji, sifat mahmudah yang sangat dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya. Sebab itu Allah Taala berfirman, ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah dari rezeki yang kami kurniakan yang baik-baik dan bersyukurlah kepada Allah sekiranya kamu menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya sifat bersyukur inilah merupakan suatu yang dituntut. Apa makna syukur sebenarnya? Orang kata syukur ni alhamdulillah. Betul juga kan. Syukur ni kita kena buat dengan satu dengan ucapan lidah, yang kedua di hati kita mengiktiraf segala nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, dan yang ketiga bersyukur ini dengan anggota tubuh badan kita, fizikal kita melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi jelasnya makna syukur ini ialah ekspresi seseorang apabila dia mendapat suatu nikmat, maka dia menzahirkan penghargaan kepada orang yang memberi nikmat. Dalam konteks Islam ni, nikmat itu sudah pasti datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kedudukannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala di mana syukur ini? Ya, seperti yang kita katakan sebentar tadi, syukur inilah merupakan suatu yang sangat besar yang dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai orang yang beriman, kita dituntut bersyukur. Sebab Allah Ta'ala kata, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sangat sedikit di kalangan hamba-Ku ini tahu berterima kasih, tahu bersyukur. Jadi sebagai orang yang beriman, sebagai orang Islam, dalam ajaran agama kita sentiasa dituntut untuk bersyukur. Bahkan ahli-ahli sufi mengatakan bahawa bersyukur bukan hanya dengan nikmat, bahkan kadang-kadang musibah yang menimpa kita juga dituntut bersyukur. Kadang kita rasa pelik, macam mana kita nak bersyukur dengan suatu musibah? Benar. Sedangkan musibah itu seperti suatu bala. Bagi orang-orang soleh, bagi orang-orang yang tasawufnya tinggi, musibah yang Allah Ta'ala kurniakan adalah merupakan suatu perasaan terima kasih, sebab dengan sebab musibah itu dia akan mendidik, melatih seseorang menjadi lebih berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ustaz, redha juga merupakan salah satu elemen syukur, yang mana kita redha dengan segala rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Tetapi mungkin kita ni manusia lemah, jauh di sudut hati kita, mungkin kita redha dengan rezeki kita, tetapi mungkin ada sedikit kita iri hati dengan rezeki orang lain. Bagaimana keadaan ini untuk kita mengelakkan situasi ini, perasaan ini daripada tertanam dalam diri kita Ustaz? Memang benar Wan, sifat rasa cemburu, iri hati, perasaan melihat orang, kelebihan orang, secara tidak langsung fitrahnya manusia ni dia akan rasa cemburu, dia rasa iri hati dengan kelebihan nikmat yang ada pada orang lain. Tapi dalam hal ini Nabi mengajar kita supaya dalam hal apabila kita melihat kenikmatan keduniaan, Nabi berpesan kepada Muaz bin Jabal. Dia kata, wahai Muaz, kalau kamu janganlah kamu melihat orang yang di atas kamu, lihatlah kepada orang yang berada di bawah kamu dalam hal keduniaan. Sebab nafsu manusia ni dia tak akan pernah puas. Selagi mana dia melihat orang yang lebih atas, dia rasa nak lagi lebih atas. Lihat langit di atas kita nak tengok langit yang kedua. Lihat langit yang kedua, kita nak lihat langit yang ketiga sampai langit yang ketujuh. Itu sifat manusia. Tapi dalam hal ini Islam mengajar kita sifat qanaah. Apa makna qanaah? Artinya kita merasa cukup dengan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. La yanzuru ila man asfalikum.
wa yanzuru ila man fawq wa la yanzuru ila man fawqikum. Lihatlah kepada orang yang berada di bawah kamu dan jangan kamu lihat orang yang berada di atas kamu. So kalau kita rasa cemburu dengan nikmat yang orang lain, Islam suruh kita lihat orang yang nasibnya lebih teruk daripada kamu. Jangan kita tengok orang yang dapat nikmat yang lebih banyak akan menzahirkan rasa cemburu. Itu maksudnya. Tapi benar, manusia memang tidak pernah akan rasa cukup dan kita minta jauh daripada perkara itu untuk kita meletakkan diri kita ini sebagai orang yang paling tinggi kedudukannya di sisi Islam. Pun begitu, manusia yang diuji dengan masalah kesihatan, masalah keuangan, itu semua adalah ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua. Bagaimana untuk meletakkan sesuatu ujian ini bagi kita adalah satu kesyukuran kerana Allah at least sekurang-kurangnya ingat kita bahawa kita ini akan berdoa kepadanya untuk minta penyembuhan. Bagaimana? Dalam surah Al-Ankabut ayat yang kedua, Allah Ta'ala kata, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia ini menyangka bahawa mereka cukup berkata, ya Allah kami beriman kepadamu, sedangkan mereka tak pernah diuji tentang keimanan mereka. Lalu Allah Ta'ala datangkan ujian itu dalam bentuk musibah, dalam bentuk kesusahan, bentuk kesulitan, bentuk perkara-perkara yang tidak disukai. Tujuannya adalah untuk menguji iman kita. So bagaimana kita nak membuktikan keimanan kita? Artinya yang pertama tadi Wan sebut tadi, kita redha. Redha dengan ujian yang Allah Ta'ala uji kita. Dan yang kedua, kita sampai satu tahap bersyukur. Kan redha artinya kita terima ini satu bentuk ujian Allah Ta'ala berikan kepada kita. Kan kita dituntut supaya berfikir secara positif bahawa ujian ini adalah untuk melihat setakat mana kita bersyukur dengan nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Sebab itu Nabi Sulaiman alaihissalam, Nabi yang paling kaya, Nabi yang paling berkuasa, dia kata apa? Hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Semua nikmat, semua kuasa, semua kekayaan yang aku ada ini adalah merupakan satu ujian daripada Allah, nak test tengok aku ni jenis hamba yang bersyukur atau hamba yang kufur. Ustaz, untuk melentur seseorang itu supaya belajar erti bersyukur, mungkin kalau dah besar, macam umur macam saya lah, mungkin 30-an ni, orang kata nak melentur buluh biarlah hari rebungnya. Bila dah besar, susah nak dilenturnya. Tapi soalnya sekarang, bagaimana untuk kita menyuntik elemen-elemen kesyukuran dengan ilmu-ilmu supaya kita sentiasa bersyukur ini kepada anak-anak kita dengan lebih efektif. Saya kira perkataan efektif itu berkesan. Untuk berkesan untuk anak-anak kecil seumpamanya. Ustaz, bagaimana Ustaz? Pertama sekali, kita jangan biasakan anak-anak kita dengan kemewahan. Bukan tak boleh bagi kemudahan. Kemudahan dibenarkan, tetapi kemewahan ini sekali-sekala kita kena biasakan mereka dengan kesusahan. Sebab itu Imam Al-Ghazali kata, kalau nak didik anak kamu, jangan biasakan dia tidur di atas hamparan yang empuk. Biasakan dia tidur di atas hamparan yang biasa. Sebab apa? Sebab kesukaran, kesusahan akan menjadikan dia lebih cekal, lebih tahu erti nikmat yang diterima. Itu juga disebut sebagai zuhud ataupun qanaah, berpada-pada dengan nikmat dunia. Ini yang perlu kita ajar anak kita. Kadang-kadang kita sebagai ibu, sebagai ayah, kadang-kadang kita nak bermewah-mewah dengan trend ataupun budaya sekarang ini. Kita nak bagi dia handphone, kita nak bagi dia internet, kita nak bagi dia pelbagai kemudahan. Sekali-sekala kita kena ajarkan dia dengan kesukaran, kesusahan dalam hidup, supaya apabila dia diuji dengan kesukaran, dia cekal. Dan apabila diberi dengan nikmat, maka dia menjadi hamba yang tahu bersyukur. Soalan terakhir Ustaz, mungkin secara ringkas, syukur dan ikhlas ini dia adalah complement each other. Ada yang bersyukur, tetapi sekarang bersyukurnya dia menunjuk dekat media sosial. Bagaimana secara ringkasnya Ustaz? Dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut, surah Ad-Duha kita baca, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Adapun nikmat yang Tuhan engkau kurniakan itu, hendaklah engkau tunjuk-tunjukkan. Tapi kena ingat, tunjukkan ini bukan bermaksud riak, tetapi tunjukkan ini rezeki Allah Ta'ala berikan pada aku, ini rezeki kan Allah Ta'ala berikan. Kita tunjukkan itu dan kita kembalikan, ini adalah kurniaan Allah Ta'ala yang anugerahkan kepada aku. Yang penting niat kita Ustaz. Terima kasih banyak-banyak kepada Ustaz Haji Zakaria Othman, Ketua Unit Komunikasi Korporat JAKIM, sudi bersama dengan kita untuk berkongsi berkenaan dengan erti kesyukuran sebenar. Dan sekarang kita akan ke Met Malaysia untuk kita melihat tinjauan cuaca pada hari ini. Silakan.